Ya, tepuk kiri kanan. Tepuk ni belah sini satu. Belah depan patutnya kena baring lah kita duduk. Ya sayang, ya. Ya sayang, ya. Atas ke bawah, bawah ke atas. Lepas tu kita pusing. Ya, dindak. Tepuk belah sini pula. Baik kahak tu keluar mengiring dia. Masa mengiring baru kita buat ni. Saya duduk. Depan, belakang macam ni. Tepuk macam tu. Macam ni bukan macam ni demam. Anak demam sakit lama. Belakang kiri kanan, depan kiri kanan.